Kerjasama kerajaan negeri dialu-alukan untuk menghasilkan bahan makanan ternakan khususnya daripada sisa-sisa bahan buangan seperti kelapa sawit. Usaha itu bagi mengurangkan kebergantungan import bahan makanan ternakan. Kerajaan negeri bagaimanapun perlu mengadakan perbincangan terlebih dahulu khususnya dengan pemain-pemain industri supaya ia dapat dimanfaatkan sebaiknya dengan kos logistik yang munasabah. Ini kerana inisiatif menghasilkan makanan ternakan sebelum ini tidak mendapat sambutan daripada pemain industri. Kalau dia menternak ayam, kita nak tengok dalam kawasan tu berapa banyak ayam atau broiler yang dibuat dekat dalam kawasan tersebut, dan kita bincang dengan mereka dan kita encourage dia untuk gunakan bahan-bahan sisa ini sebagai suplemen kepada bahan makanan yang dia beli, yang dibeli daripada luar negara. Jadi apa yang kita nak buat, kita nak bagi insentif supaya kalau dia pakai 5%, 6%, 10% daripada bahan ini, dia akan dapat insentif dari segi pengeluaran ayam ini, dan kita mungkin akan nak galakkan.